minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka majlis dengan kitab Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa wala. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah. Pertama dan selamanya marilah sama-sama kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kehidupan, nikmat kesihatan, dan berbagai nikmat lagi yang mana dengan nikmat ini kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala sama ada kita menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat ataupun kita menjadi hamba yang kufur, hamba yang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid." Sekiranya kamu bersyukur, kata Allah, saya akan aku tambahkan lagi bagimu nikmatku. Sekiranya kamu kufur, kata Allah, ketahuilah sesungguhnya azabku amat pedih. Salawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, contoh tauladan dalam kehidupan kita. Jadi insya-Allah seperti biasa pada malam ini kita sama-sama dalam kuliah tadabbur Quran. Kita bersama-sama membaca, menghayati, memahami, menelusuri, mentadabburi ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Mudah-mudahan dengan tadabbur kita terhadap ayat-ayat Allah, semakin dekat kita dengan hidayah, semakin dekat kita dengan petunjuk, semakin dekat kita dengan pedoman daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Al-Quran tidak lain tidak bukan adalah hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita masih di surah Al-Qalam. Insya-Allah pada malam ini kita habiskan bahagian terakhir daripada surah Al-Qalam. Jadi malam ini ayat 44 sehingga selesai 52 insya-Allah. Kita cuba habiskan insya-Allah pada malam ini. Dia boleh buka surah Al-Qalam ayat 44, surah Al-Qalam juzuk ke-29, surah kedua dalam juzuk ke-29. Kita baca terlebih dahulu sama-sama ayat 44 sehingga ayat 52. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fadharni wa man yukadzibu bihadzal hadits sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun am 'indahumul ghaib fahum yaktubun fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة
وما هو إلا ذكر للعالمين صدق الله العظيم. Maka serahkanlah kepadaku urusannya dan orang-orang yang mendustakan perkataan ini, yaitu Al-Quran. Kelak kami akan hukum mereka beransur-ansur dari arah yang tidak mereka ketahui, dan aku memberi tenggang waktu kepada mereka. Sungguh rencanaku sangat teguh. Ataukah engkau wahai Muhammad meminta imbalan kepada mereka sehingga mereka dibebani dengan hutang? Ataukah mereka mengetahui sesuatu yang gaib lalu mereka menuliskannya? Maka bersabarlah engkau wahai Muhammad terhadap ketetapan Tuhanmu, dan janganlah engkau seperti Yunus, orang yang berada dalam perut ikan ketika dia berdoa dengan hati yang sedih. Sekiranya dia tidak segera mendapat nikmat dari Tuhannya, pastilah dia dicampakkan ke tanah tandus dalam keadaan tercela. Lalu Tuhannya memilihnya dan menjadikannya termasuk orang yang saleh. Dan sungguh orang-orang kafir itu hampir-hampir menggelincirkanmu dengan pandangan mata mereka ketika mereka mendengar Al-Quran, dan mereka berkata, dia Muhammad itu benar-benar orang gila. Padahal Al-Quran itu tidak lain adalah peringatan bagi seluruh alam. Minggu yang lalu kita dah bahaskan tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala menakut-nakuti orang-orang kafir dengan kegentingan dan kesusahan sengitnya hari kiamat. Allah takutkan mereka dan mengancam mereka dengan keperkasaan dan kekuasaannya sebagai balasan pada orang yang mendustakan Al-Quran. Jadi ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintah Nabi Muhammad SAW untuk bersabar, melarangnya untuk tidak bosan dalam masalah tabligh ataupun menyampaikan, sebagaimana keadaan Yunus AS. Jadi dalam ayat yang kita baca pada malam ini, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi kita ketahui sepanjang Nabi melakukan dakwah, menyampaikan dakwah kepada kaum Quraisy, pada kaum musyrikin Mekah, Nabi Muhammad SAW sentiasa ditentang, sentiasa dihina, sentiasa diejek, disebut sebagai orang yang gila, disebut sebagai orang yang sesat, disebut bermacam-macam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebut bermacam-macam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kerana itu Allah Subhanahu wa taala menyeru Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Allah, fazarni wal mukadzibin, fazarni wa man yukadzibu bihadzal hadis sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Biarkan, serahkan kepadaku urusannya dan orang-orang yang mendustakan perkataan ini Al-Quran. Kelak kami akan hukum mereka beransur-ansur dari arah yang mereka tidak ketahui. Jadi Allah Subhanahu wa taala seolah-olah berkata apa? Wahai Muhammad, pedulikan mereka, biarkan aku dengan mereka. Wahai Muhammad, biarlah orang menghinamu, mencacimu, pedulikan mereka. Kemudian Allah sebut fazarni wa man yukadzibu bihadzal hadis. Biarkan aku bersama mereka, biarkan aku dan mereka, tinggalkanlah mereka. Tinggalkanlah urusan orang-orang yang mendustakan Al-Quran ini. Cukuplah aku, kata Allah, yang akan menangani mereka. Cukuplah aku yang akan menguruskan mereka. Aku tahu, maha mengetahui bagaimana caranya untuk membalas mereka. Seolah-olah Allah Subhanahu wa taala sebut apa? Jangan sibukkan hatimu wahai Muhammad dengan urusan mereka.
Allah Subhanahu wa taala backup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam suatu hal yang Nabi tidak ada kuasa untuk Nabi elak, Nabi tidak ada kemampuan untuk Nabi hindarkan hinaan, cicaan daripada para musyrikin Mekah. Allah suruh, wahai Nabi, jangan engkau risau, tinggalkan mereka kepadaku. Satu perkara yang sulit untuk Nabi hadapi, Allah suruh, wahai Muhammad, jangan engkau risau, biarkan mereka kepadaku. Tuan-tuan, ini satu ayat yang menghiburkan Nabi SAW. Bayangkan kita dalam suatu pekerjaan misalnya, kita dihadapi dengan pekerjaan yang susah, yang sulit, kemudian memeningkan kepala. Tiba-tiba ada datang bos kita, kau give it to me. Yang ada apa? Give it to me. Beri dengan aku je. Kau ibu risau, ibu bimbang, ibu gagal lagi dah. Beri dengan aku je. Apa perasaan kita? Leganya. Leganya kita. Masalah kita hilang, kesusahan kita hilang, kepayahan kita tadi hilang. Kerana siapa? Bos kita dah ambil. Bos kita dah ada. Beri dengan aku je. Begitulah Allah Subhanahu wa taala sebut pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fadharni wa man yukadzibu bihadzal hadis." Tinggalkan mereka denganku, wahai Muhammad, orang yang mendustakan Al-Quran ini. Jangan engkau sibukkan hatimu dengan memikirkan mereka. Jangan kau biarkan hatimu kecewa, sedih dengan memikirkan mereka. Biar aku yang memutuskan perkara yang terbaik, yang paling layak untuk mereka yang mendustakan Al-Quran itu tadi. Bagaimana hati Nabi Muhammad SAW? Lega. Ini ayat menghiburkan Nabi SAW. Bagaimana tidak terhibur? Allah Subhanahu wa taala sendiri yang membackup. Bahasa Melayu apa backup? Membackup Nabi. Yang menjamin keselamatan Nabi, yang mengambil apa yang susah, apa yang Nabi rasa payah, biarkan kepadaku, kata Allah. Kemudian kata Allah apa? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Kami akan menindak mereka dengan azab ketika mereka dalam keadaan lalai. Dalam ayat ini sanastadrijuhum, maksudnya apa? Ada kataan apa di sini? Istidraj. Maksudnya kami akan menggiring mereka sedikit demi sedikit sehingga kami menjatuhkan azab pada mereka min haitsu la ya'lamun, ketika mana mereka tidak mengetahui bahawa itu adalah azab. Istidraj ini maksudnya apa? Istidraj ini maksudnya satu keadaan bila mana kita ataupun seseorang manusia melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingkari perintah Allah Subhanahu wa taala, tetapi Allah Subhanahu wa taala masih berikan nikmat kepadanya. Allah Subhanahu wa taala masih berikan rezeki kepadanya, nikmat kepadanya. Walaupun orang tadi masih terus menerus dalam kemaksiatannya, masih terus menerus dalam kekufurannya, tapi Allah Subhanahu wa taala tetap berikan nikmat kepadanya. Istidraj ini bahaya, tuan-tuan. Karena kadang orang tidak sedar, sehingga dia cakap, aku tidak solat pun rezekiku banyak saja. Aku tidak puasa pun masih dapat hidup dengan macam-macam orang bagi. Maksudnya ia tidak merasakan sengsara dengan kemaksiatan yang dilakukan. Kenapa Allah masih berikan nikmat? Apa tujuan Allah Subhanahu wa taala berikan istidraj kepada manusia? Untuk menjatuhkannya, menjatuhkan
darjat keturunannya sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit, sehingga akhirnya ia jatuh, ataupun akhirnya bila Allah Subhanahu wa taala mengambil nyawanya dalam keadaan ia betul-betul lalai. Allah sebut lagi, wa umli lahum, kami berikan kepadanya waktu yang panjang. Inna kaidi matin, sesungguhnya rancanganku amat teguh. Mereka tidak mengetahui bahawa pemberian nikmat itu adalah bentuk istidraj. Bahkan mereka meyakini bahawa nikmat yang kaum kafir mereka dapatkan, mereka yakini itu adalah satu bentuk kemuliaan. Itulah sebenarnya adalah istidraj, yang sebenarnya sejatinya adalah satu penghinaan kepada mereka. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mu'minun ayat 55-56, apakah mereka mengira bahawa kami memberikan harta dan anak-anak kepada mereka itu berarti bahawa kami segera memberikan kebaikan-kebaikan kepada mereka? Tidak, kata Allah, tetapi mereka tidak menyadarinya. Kaum kafir Quraisy Allah berikan berbagai macam keutamaan, nikmat-nikmat. Tidak lain tidak bukan tuan-puan adalah sebagai satu istidraj. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, maka ketika mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami pun membukakan semua pintu kesenangan untuk mereka, sehingga ketika mereka bergembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, kami seksa mereka secara tiba-tiba, maka ketika itu mereka terdiam berputus asa. Allah berikan istidraj tadi supaya Allah menghinakan dia, supaya ia terus menerus dalam keadaan lalai, terus menerus dalam keadaan sesat, terus menerus dalam keadaan tidak mengingati Allah. Jadi istidraj ini adalah satu bala pada manusia. Maksudnya ada manusia yang bila dia buat jahat, dia buat maksiat, Allah Subhanahu wa taala langsung beri satu musibah untuknya. Dengan musibah itu dia segera mengingati Allah. Ya Allah, apa salahnya dalam kehidupanku? Apa yang aku buat sehingga Engkau bagi aku ujian sebegini? Sehingga dengan ujian tadi menyebabkan dia dekat dengan Allah. Dengan musibah tadi menyebabkan dia dekat dengan Allah. Dengan Allah tahan nikmat tadi menyebabkan dia dekat dengan Allah. Tapi ada orang yang maksiat jalan terus, tapi rezeki pun jalan terus. Akhirnya dia tidak merasa apa-apa dengan maksiat yang dia lakukan. Dia rasa, aku maksiat biasa aja, tidak ada pun efek, tidak ada pun kesan dalam kehidupanku. Rumah besar, kereta mewah, anak banyak, rezeki banyak. Ini hati-hati, kerana itulah bentuk istidraj yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada mereka yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu lagi kenapa Allah Subhanahu wa taala berikan istidraj kepada manusia, supaya nanti mereka ini ditarik nyawanya dalam keadaan dosa mereka telah bertumpuk-tumpuk, dalam keadaan kehinaan yang bertambah-tambah. Maksudnya dia terus melakukan maksiat, bila tidak ada musibah dia terus menerus bermaksiat. Maksudnya terus menambah dosanya, bertambah hinanya. Akhir sampai ke puncak kehinaannya, Allah Subhanahu wa taala ambil nyawanya dalam keadaan penuh dengan kehinaan, penuh dengan dosa. Itu bahaya istidraj. Dan Allah sebut kepada Nabi Muhammad SAW, biarkan mereka, dan aku sanastadrijuhum, akan aku jatuhkan mereka beransur-ansur. Kami berikan istidraj kepada mereka, kata Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan mereka tidak mengetahuinya. Maksudnya mereka berasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi keutamaan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang Allah berikan. Padahal itu adalah istidraj. Min haitsu la ya'lamun, mereka
tidak mengetahui pun bahawa itu adalah satu kehinaan. Allah mengabaikan mereka, memperlambatkan, menghukum mereka supaya dosa mereka tadi bertambah dan semakin terperosok mereka. Sengaja Allah lambatkan, mengabaikan mereka, tidak memberikan hukuman kepada mereka supaya apa? Bertambah, menumpuk dosa sila. Inna kaidi matin, sesungguhnya peraturanku, tipu dayaku kepada orang-orang kafir adalah kuat dan keras. Tidak tertinggal sedikit pun bagiku orang-orang yang melanggar perintahku, mendustakan utusan-utusanku, yang berani bermaksiat kepadaku. Dalam Sahih Bukhari, Rasulullah SAW pernah bersabda, Inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu summa qara'a wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadhal qura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun syadid. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala membiarkan orang zalim. Maksudnya setengah orang zalim, orang yang maksiat pada Allah Subhanahu wa taala ini, kadang Allah membiarkan mereka. Membiarkan mereka dengan nikmat-nikmat yang Allah berikan, membiarkan mereka dengan keutamaan yang mereka dapatkan, sampai ketika dia mengambilnya, maka Allah tidak akan melepaskannya. Kemudian Nabi Muhammad membaca, dan begitulah siksa Tuhanmu apabila dia menyiksa penduduk negeri-negeri yang berbuat zalim. Sungguh siksanya sangat pedih dan sangat berat. Jadi bukanlah keutamaan nikmat yang didapatkan oleh kaum kafir Quraisy, tapi ia adalah satu bentuk istidraj, kehinaan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, ataukah engkau Muhammad meminta imbalan kepada mereka, am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, sehingga mereka dibebani dengan hutang. Maksudnya di sini Allah Subhanahu wa taala kata ini menyindir, sebenarnya menyindir kaum Quraisy dengan menyatakan bahawa apakah engkau Muhammad meminta upah daripada mereka atas hidayah, pengajaran, penyampaian risalahmu, seruanmu terhadap mereka untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu mereka ada dalam tanggungan hutang yang membebani mereka untuk membayarnya, kerana mereka sangat tamak untuk menyerahkan harta. Maksudnya, adakah kamu meminta mereka upah, lalu kerana itu mereka enggan mengabulkan ajakanmu? Allah Subhanahu wa taala tanya, wahai Muhammad, adakah engkau meminta upah kepada mereka untuk menerima ajakanmu? Maksudnya tidak ada sama sekali. Tapi ini ayat untuk apa? Untuk menyindir kaum Quraisy, bahawa Rasulullah SAW tidak sama sekali pernah meminta upah, harta, dan sekalipun terhadap usaha dakwah Nabi. Nabi SAW, Nabi Muhammad SAW cuma mengharap apa? Mengharap wajah Allah Subhanahu wa taala, ridhanya Allah Subhanahu wa taala, tanpa mengharapkan upah pun daripada mereka. Maksudnya mereka tadi tidak mengikut Nabi hanyalah kerana kebodohan, kekufuran dan pembangkangan mereka. Bukan sebab Nabi minta upah pun, Nabi minta duit pun. Nabi tidak pernah dalam menyampaikan dakwahnya meminta sesuatu. Dan Allah beritahu dalam Al-Quran, menyindir kaum Quraisy, kamu ini tidak mengikut Nabi Muhammad. Adakah Nabi Muhammad meminta sesuatu? Adakah Nabi Muhammad minta upah sekian-sekian sehingga kamu berat mengikutnya? Padahal tidak. Nabi Muhammad SAW tidak pernah sama sekali minta satu pun upah daripada mereka. Ini peringatan juga bagi para pendakwah. Kadang zaman sekarang kita nak jemput ada red khusus. Ada red khusus.
Kau nak jemput aku, silakan sediakan sekian-sekian. Sehingga nak jemput kita pun jadi beban nak jemput. Sebab apa? Tidak ada duit. Kalau begitu, barulah betul ayat ni. Oh, memang mereka ada minta upah. Tapi Nabi Muhammad tidak pernah minta upah. Maksudnya tidak ada alasan untuk kamu tidak mengikut Nabi Muhammad SAW. Kerana Muhammad tidak pernah pun minta upah kepadamu. Tidak pernah pun minta duit supaya kamu mengikuti ajarannya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sambung, ataukah mereka mengetahui yang gaib lalu mereka menuliskannya? Apakah mereka kaum Quraisy mempunyai ilmu tentang alam gaib di mana mereka menulis apa yang mereka inginkan? Kemudian mereka putuskan untuk diri mereka sendiri apa yang mereka inginkan. Dan dengan demikian mereka tidak perlu menyambut dan menjalankan perintahmu. Allah Subhanahu wa taala sekali lagi membantah ataupun menafikan sikap-sikap dan perbuatan kaum Quraisy yang tidak mahu mengikut dakwah Nabi. Yang pertama tadi Allah menyindir mereka, adakah Muhammad minta upah? Kemudian ataukah kamu orang kafir Quraisy, mereka ini mengetahui suatu benda yang gaib, suatu benda yang rahsia, yang mana kamu boleh memutuskan sesuatu. Maksudnya tidak ada, mereka tidak ada pun kitab yang menjadikan rujukan mereka, tidak ada pun ilmu mengetahui suatu perkara yang gaib, tidak ada. Sehingga tidak ada alasan untuk mereka tidak mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kamu sudahlah tidak ada kitab, tidak ada bahan pegangan untuk kamu memutuskan suatu perkara. Kemudian tidak pula orang yang ingin menyampaikan dakwah meminta upah kepadamu. Terus kenapa kamu tidak mahu menyambut ajakan dakwah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maksudnya ini memang kerana keengganan, kesombongan, kerana pembangkangan kaum Quraisy, kaum musyrikin Mekah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut kepada Nabi Muhammad, fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut idh nada wa huwa makzum. Maka bersabarlah engkau wahai Muhammad terhadap ketetapan Tuhanmu, dan janganlah engkau seperti Yunus, orang yang berada dalam perut ikan ketika dia berdoa dengan hati yang sedih. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyeru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk apa? Bersabar. Bersabarlah wahai Muhammad. Bersabarlah engkau dengan perilaku-perilaku jahat orang-orang kafir Quraisy terhadapmu. Bersabarlah engkau terhadap hinaan, cercaan, tuduhan mereka terhadapmu. Bersabarlah engkau wahai Muhammad. Engkau tidak mampu untuk membalas mereka, sabarlah. Pertama Allah serahkan mereka kepadaku, kemudian kata Allah, sabarlah wahai Muhammad. Ini Allah suruh sabar. Bukan suruh balaslah mereka, bukan. Sabar wahai Muhammad, sabar. Sabar ke atas ketentuan daripada Tuhan, keputusannya kepadamu dan kepada orang-orang musyrik. Sabar juga di atas gangguan kaummu dan pendustaan mereka. Sabar dan terus menyampaikan dakwah tanpa terhenti ataupun tanpa tersandung dengan penentangan dan gangguan mereka. Hasil akhirnya adalah untukmu dan para pengikutmu di dunia dan juga di akhirat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut, janganlah kamu jadi ka sahibil hut. Seperti apa? Seperti Nabi Yunus. Yang mana Nabi Yunus, kita tahu kisah Nabi Yunus ini lari daripada kaumnya. Nabi Yunus lari daripada kaumnya dalam keadaan bosan, dalam keadaan tergesa-gesa, dalam keadaan marah. Kerana apa? Kerana kaumnya tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi Yunus lari, kemudian menaiki sebuah kapal. Bila naik satu kapal, kapalnya nak karam. Kemudian mereka mengundi
Siapa yang kena harus dibuang daripada kapal. Supaya kapal tadi si garam. Diundi 3 kali, tiga undi kena kepada Nabi Yunus alaihissalam. Akhirnya Nabi Yunus pun dibuang daripada kapal, dibuang ke laut dan akhirnya dimakan oleh ikan. Dimakan. Kemudian ceritanya akhirnya Nabi Yunus di dalam kegelapan perut ikan tadi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon ampun, bertaubat di atas kesalahannya. Kita tahu doa Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci engkau, tiada Tuhan, la ilaha illa anta, tiada Tuhan selain engkau. Subhanak, maha suci engkau. Inni kuntu minaz zalimin, sesungguhnya aku termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim. Allah sebut, janganlah engkau seperti Nabi Yunus. Yang Nabi Yunus tadi maksudnya lari daripada kaumnya, sehingga akhirnya dimakan oleh ikan. Kemudian dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah menerima taubatnya, dan kemudian diletakkan kepada satu pulau. Kaum yang lain diriwayatkan ada lebih kurang dalam 100,000 orangnya, penduduknya, akhirnya semua beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menerima taubat Nabi Yunus alaihissalam. Maksudnya Allah sampaikan kepada Nabi Muhammad, jangan seperti Nabi Yunus, yang mana Nabi Yunus tadi sempat lari daripada kaum. Kenapa? Tidak sabar. Kenapa? Kerana marah dengan kaumnya kerana tidak beriman. Engkau Muhammad sabar. Marah sekalipun engkau dengan kaummu, sabar. Jangan sampai engkau tinggalkan dakwah. Sabar. Sabar, kata Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya dia tidak segera mendapat nikmat dari Tuhannya, pastilah dia dicampakkan ke tanah tandus dalam keadaan tercela. Itu Nabi Yunus alaihissalam. Jadi Allah Subhanahu wa taala menerima taubat daripada Nabi Yunus alaihissalam, kemudian merahmati dan memberi taufik dan menerima taubatnya Nabi Yunus. Lalu Tuhannya memilihnya dan menjadikannya termasuk orang-orang yang saleh. Jadi Allah Subhanahu wa taala menerima taubatnya Nabi Yunus, kemudian Allah Subhanahu wa taala memilihnya dan membersihnya, kemudian memberikan tugas kenabian dan wahyu, serta menjadikannya termasuk nabi yang diutus kepada kaumnya yang sempurna kesalehan mereka. Maksudnya tadi, setelah Nabi Yunus bertaubat, diutuskan pada kaum yang lain, seluruh kaum tadi beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi pengajaran yang Allah ingin sampaikan kepada Nabi Muhammad SAW, jangan sampai engkau Muhammad lari daripada kaummu. Jangan sampai engkau Muhammad marah sehingga engkau lari daripada kaummu. Sabar. Mereka menghinamu, sabar. Mereka menghardikmu, sabar. Mereka menyebutkan engkau gila, sabar wahai Muhammad. Jangan lari. Begitulah dakwah ini, tuan-tuan. Kita mengajak kepada kebaikan ini, susahnya apa? Susahnya nak sabar. Kita nak ngaji biar-biar ada baca ya. Kalau kita tidak sabar, si tahan nama kita. Dengan perangai yang macam-macam, dengan berbagai jenis anak murid. Mana ya? Dengan ada yang datang dengan macam jenis. Kalau si sabar, si tahan kita. Jadi nak mengajak kepada kebaikan ini, sabar ini menjadi apa? Benteng untuk kita tetap bertahan. Sabar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala mewaspadai nabinya akan permusuhan orang-orang musyrik. Kemudian berfirman, dan sungguh orang-orang kafir hampir menggelincirkanmu dengan pandangan mereka ketika mereka mendengar Al-Quran, dan mereka berkata, dia Muhammad itu benar-benar orang yang gila. Maksudnya, ketika kamu Muhammad membaca Al-Quran,
Kaum kafir Quraisy ini melihatmu dengan pandangan yang keras, pandangan yang penuh permusuhan, pandangan yang penuh kemarahan, dan hampir saja menjatuhkanmu. Kata Ibnu Katsir, maksudnya sini adalah mereka iri kepadamu kerana kebencian mereka kepadamu. Iri kerana benci kepadamu. Kalau saja bukan penjagaan Allah kepadamu, perlindungannya kepadamu daripada mereka, dalam ayat ini sebagaimana pendapat sebagian ulama, ada dalil mengatakan bahawa ain pandangan mata, pengenaannya dan pengaruhnya adalah benar-benar terjadi kerana perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam hadis ada yang meriwayatkan dari berbagai jalur riwayat yang banyak. Di antaranya ma akhrajahu Ahmad an Abdullah bin Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la adwa wa la tiyarata wa la hammata wa la hasada wal 'ainu haqq. Dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, tidak ada penyakit menular, tidak ada pertaruhan nasib dengan burung, tidak ada petanda buruk dari burung hantu, tidak ada keiri hatian, sedangkan pengaruh pandangan mata adalah benar. Artinya dengan kehendak Allah. Ada lagi hadis, maksudnya pandangan mata orang yang iri, pandangan mata orang yang benci, pandangan mata yang penuh permusuhan ini kadang-kala boleh mengenakan kepada yang dipandang tadi. Makanya hati-hati kalau meletak gambar sebarang, kan, kerana boleh dengan izin Allah boleh kena ain orang yang hasad, orang yang dengki, orang yang niatnya untuk memusuhi. Kemudian mereka tadi benci, memusuhi Nabi, memandang dengan pandangan yang tajam. Kerana apa? Kerana mereka membenci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambil mereka mengatakan bahawa kamu Muhammad benar-benar orang yang gila. Kemudian Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang terakhir, Allah Subhanahu wa taala sebut, padahal Al-Quran itu tidak lain adalah peringatan dari seluruh alam. Wa ma huwa illa zikrul lil alamin. Maksudnya mereka mengatakan mengenai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka mengatakan bahawa Nabi gila kerana membawa Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala kemudian sebutkan Al-Quran tadi tidak lain adalah peringatan bagi seluruh alam. Al-Quran jadi peringatan bagi jin dan manusia. Dan peringatan itu tidak boleh ditanggung kecuali oleh orang yang pandai, oleh orang yang mampu memikulnya. Jadi Al-Quran, kata Allah, satu peringatan. Mana mungkin peringatan ini diberikan kepada orang yang gila? Mana mungkin satu perkara yang berat ini diberikan kepada orang yang gila? Sekaligus menangkis tuduhan yang mengatakan bahawa Muhammad itu orang yang gila. Wa ma huwa illa zikrul lil alamin. Quran tadi tidak lain adalah peringatan bagi seluruh alam. Sekaligus menangkis bahawa Al-Quran ini yang mempunyai peringatan ini tidak mampu dipikul oleh orang gila. Orang biasa pun susah. Tetapi orang yang diberi keistimewaan, kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala sahajalah yang mampu memikul beban risalah Al-Quran ini, yaitu Nabi Muhammad SAW. Maksudnya jelas tidak layak Nabi SAW disebut sebagai orang yang gila. Ayat terakhir tadi sekaligus menolak bantahan bahawa Nabi bukanlah orang yang gila. Ayat terakhir Allah sebut Nabi bukan orang yang gila. Ayat ini di awalnya Allah juga bersumpah, Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun.
dengan nikmat daripada Tuhanmu, engkau Muhammad bukanlah orang yang gila. Surah ini dimulakan pembelaan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad SAW, mengatakan bahawa engkau Muhammad bukanlah orang yang gila, dan diakhiri juga satu pembelaan kepada Nabi Muhammad SAW bahawa tidak mungkin engkau orang yang gila, kerana ini Al-Quran peringatan, tidak mungkin dibawa oleh orang yang gila. Dimulakan dengan pembelaan kepada Nabi Muhammad SAW, dan akhir di surah Al-Qalam ini juga pembelaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi permulaan dan akhir yang sinkronis. Inilah sastranya Al-Quran, cantik sekali. Jadi inilah dia suratul Qalam yang kita tadabbur beberapa minggu, yang mana isinya bagaimana Nabi SAW dihina, kemudian Allah Subhanahu wa taala backup Nabi, bagaimana orang kafir Quraisy menghina Nabi, mencerca Nabi. Allah sebutkan bahawa mereka semua ini di dunia adalah sebagai satu ujian, dan mereka yang tidak beriman kepada Allah, Allah sebutkan tentang ancaman siksa neraka yang akan mereka dapatkan kelak di akhirat. Dan Allah sekali lagi memberi motivasi kepada Nabi Muhammad SAW, biarkan mereka kepadaku, engkau Muhammad sabar, jangan jadi seperti Nabi Yunus yang meninggalkan kaumnya dalam keadaan yang marah. Engkau Muhammad sabar. Dan ditutup dengan pembelaan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad SAW, yang memaksudkan bahawa Nabi Muhammad bukanlah, tidaklah orang yang gila. Wallahu a'lam bissawab. Itulah dia suratul Qalam. Mudah-mudahan ada manfaat yang dapat kita ambil daripada surah ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang saya mohon ampun dan maaf. Kita tangguh dengan tasbih kifarah dan salat doa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.